Nama? Nama. Ha. Nabila. Oh, Nabi. Okey, abang panggil Ila eh? Boleh. Pak Ila pun okey. La. La. La apa pula? Kau sweet tu? Sikit kan? Haa, la nak makan pula? Alah, nak sikit je. Okey. Rasa-rasa je. Boleh, cakap je. Nak rasa... kambing golek dengan spaghetti dengan rendang ayam dengan nasi impit yang ada kuah kacang tu, lepas tu ada french fries, lepas tu letak sos kat tepi, mayonis sikit je, lepas tu ada tambah lagi dengan spaghetti aglio olio. Tu je. Patut nak kena tinggal. Okey. Tak. Boleh. Boleh. Pedas ya? Sikit tu je. Tu je. Sikit je. Tu kenyang diet tapi sikit je. Sikit je. Tapi kambing tadi seko. Seko.